ciptaan yang terhebat. Yes, wow. But lagu yang memang cukup bermakna dan saya sempat juga membaca komen-komen di YouTube. Mm-hmm. Wow, ramai kata sebab, sedih dan memang menyentuh hati mereka. Because it's actually yang speech tu, kalau you dengar speech tu, it's actually memang my mom. I yang record dia. Yes, okay. I memang bawa my mom to record that speech. So I ask her to macam freestyle lah, basically nak bagi nasihat apa, just cakap je. Masa awak record tu, awak di sebelah ibu atau? Yes, I tekan record, I cakap je, kalau ada any nasihat nak bagi kan, so cakap anything. So dia record lah, basically dia just freestyle lah. Okay, ini satu orang kata lagu yang bersahaja, tetapi dia memberi satu tamparan penghargaan kepada ibu-ibu. Sesuai lah untuk hari Jumaat ni, ibu-ibu dah orang kata berpenat, kelang kabut dan sebagainya untuk anak-anak. Kita tujukan lagu ini kepada mereka. Tapi saya merasakan anak saya bagi lagu ni kepada saya. Sebab saya pun mama juga. Betul lah. Okey, tapi Alfie, ini lagu bersempena dengan hari ibu. Yes, betul. Actually lagu ni saya tulis masa birthday my mom. Birthday dia is actually last year December. So like maybe ada kekangan sikit, so decided to release on Mother's Day. Adakah ibu? Okey, nama ibu awak dari tadi tak sebut nama lagi. Nama ibu Nik Intan Syafina. Nik Intan Syafina. Yes. Sedapnya nama ibu. Dan saya pasti adakah ibu awak best friend Yes, okay. Paling rapatlah dengan ibu. Afiq, kita nak juga sentuh berkenaan dengan music videonya. Prosesnya, idea daripada Alfie sendiri kan? Ya, betul. Basically, saya fikir banyak idea, tapi like yang ni memang saya setujulah untuk teruskan. Jadi kena cari baliklah collection gambar-gambar lama. Ya, betul lah. Kan? Okay. Kita tengok kat sini. Jadi selepas habis lagu ini direkod, bagaimana apa feedback daripada ibu awak dahulu? Benda ni actually benda tu tak plan, so like memang last minute minta dia macam actually nak ada lagu nak release ni pun Mother's Day ni, sebab lagu Mother's Day ni actually dia yang request like tak nak ke buat lagu untuk, because before this ada lagu saya yang macam meletup, so dia orang macam tak nak ke buat lagu untuk mama, so I buatlah macam okay before macam I want to make her proud, so I buat lagu ni and memang tak beritahu dia pun nak nak release semua, then dah release. And macam beritahu dia nak shoot music video semua. So kalau boleh nak dia adalah dalam music video. Kali pertama ibu mendengar lagu ni? Actually dia sebab mama je ego lah. Mama je actually dia ego sikit. So bila bagi dengar tu, basically masa tu nak hantar dia pergi airport. So dia pergi bercuti. So bagi dia dengar. So memang ada me and her jalan dalam kereta tu. So bagi dia dengar before the night flight tu. So dia actually nampak dia macam sedih. Tapi dia cuba nak control the cover lah. Kita faham. Okay. Tapi apapun mungkin Alfie boleh kongsikan untuk tahun ini. Ada apa-apa perancangan, lagu-lagu, mungkin request daripada bukan mama, daripada orang lain ke? Untuk tahun ni, so far memang sekarang ni tengah sibuk busy promo lagu ni. Maybe after this akan ada satu lagu lagi yang saya akan release, insyaAllah dalam tahun ni. And then after that, maybe saya mungkin akan ambil masa sedikit untuk spend time dengan family. Baik. Dan di hujung ini mungkin Afi boleh kongsikan di mana mereka boleh dengarkan lagu ini dan juga laman media sosial Afi sendiri. Kepada yang dah menyokong lagu ini, yang dah mendengar, terima kasih banyak-banyak. And kepada yang belum dengar, boleh stream di YouTube ataupun di Spotify. And yang mana nak follow social media saya, boleh follow di Instagram ataupun TikTok, semuanya Alfie Zumi. Terima kasih banyak-banyak, Alfie. Sama-sama. Thank you so much. Hai kepada mama awak. Boleh, mama.